请大家同心默祷 ，Please pray in silence， bersama-sama doa dalam hati。哈利路亚，阿门。在我们还没有聚会之前，我们一起同心跪下来祷告。Sebelum memulakan kebaktian, marilah kita bersama-sama sujud dan berdoa. Let's kneel down and pray. 奉主耶稣基督圣名祷告。
奉主耶稣圣名会前诗颂。Dalam nama Tuhan Yesus saya memulakan sesi Kitong. In the name of Lord Jesus Christ, I lead him. 感谢主，又到了新的一年。虽然我们无法像往年一样一起来到教会参加新年感恩聚会，但还是能通过线上聚会来领受主的话语。愿这新的一年里，我们都能继续在主的膀臂之下，无论是肉体或属灵的生命，都得到喜乐和安稳。Thank God it's New Year again. Although we cannot come to church to attend the New Year Thanksgiving service as how we used to in the past years, but we are still able to receive His words through this online service. We pray that in this new year we will continue to stay under His arms and to receive joy and peace in both our physical and spiritual life. 请大家打开赞美诗322首322 Tiga Dua Dua。第一节 Verse 1， 荣耀归于天父，他海面是如为这救赎罪人，才爱子降生。主也甘心情愿为世人舍命，可去天国和满世人的永生。请大家再打开赞美诗394首394 394。第一节 Verse 1， 感谢神赐我救赎主，感谢神预备丰富，感谢神
神，谁会回应？感谢神，无曾经反叛，感谢神，百无不应，感谢神，吃苦难断了，感谢神，为无限力，感谢神，是无限后天，感谢神。第三节 verse 3，感谢神，是玫瑰花开，感谢神，百花争艳，感谢神，是家庭温暖，感谢神，夫妻家庭，感谢神，是喜乐忧愁，感谢神，是我配合，感谢神，是明天盼望，感谢神，直到永远。请大家再打开赞美诗第21首 Hymn Number 21 Nyanyi Kidung Bilangan 21. DJ verse 1。美在主耶稣，投资我有举手，主在左手，都侧入手，谦卑为人子，生命就完美，我当如何思念主？第二节 verse 2。美在主耶稣，做作活在如美，日光心里是作欢喜，美在主求愿，弥留有情面，耶稣路光更加在天。第三节 verse 3。美在主耶稣，舍下夜凉风霜，透过心里是常欢畅，你走都继续，遍地百活泼，主更是皆感我心。第四节 verse 4。美在主耶稣，投资我有举手，主在左手，到侧容手，主我所自由，主我所尊崇，使我荣耀冠冕欢喜。请大家再打开赞美诗第10首 Hymn Number 10 Nyanyi Kidung Bilangan 10. DJ verse 1.
three. 荣耀归耶稣，快又来的主。荣耀归耶稣，我的主。哈利路亚，哈利路亚，荣耀归耶稣，我的主。请大家再打开赞美诗第7首 ，Hymn Number 7， nyanyi Kidung Bilangan 7。第1节 Verse 1。感谢主sesung到此 Thank God our hymnal session ends here. Syukur kepada Tuhan, sesi Kidung sampai di sini. Haleluya. Haleluya, salam sejahtera kepada saudara dan saudari, selamat Tahun Baru Cina. Kita memberikan segala kemuliaan dan puji-pujian kepada Tuhan Yesus yang diturunkan. Hari ini kita adakan kebaktian kesyukuran Tahun Baru Cina pada hari pertama Tahun Baru Cina ini. Kita menyediakan satu hati yang suci untuk memulakan kebaktian. Doa dalam hati. Amin. Dalam nama Tuhan Yesus, kita memulakan kebaktian kesyukuran Tahun Baru Cina. Kita naikkan pujian 16. Kita mempersembahkan kidung ini pada hari pertama Tahun Baru ini. Yesus
山太子，放心花放在那边，别作痛。放山太子，放心花放在那边，别作痛。 Silakan duduk. Tuhan tunggal kita iaitu Tuhan Yesus adalah kita harus menyembahnya. Dan semua malaikat pun menyembah Tuhan Yesus. Kita bersama-sama malaikat untuk bergirang bersama dan memuji Tuhan Yesus. Tidak kira di langit ataupun di bumi. Kita menggunakan satu hati yang bersyukur dan girang untuk menyembah Tuhan langit dan bumi. Terutamanya pada permulaan tahun kita, yaitu hari pertama tahun ini. Semoga Tuhan dimuliakan dengan penyembahan kita. Semoga Tuhan mencurahkan berkat yang penuh dari syurga. Kita sama-sama sujud berdoa.奉主耶稣圣名祷告，哈利路亚！感谢赞美主耶稣。
Dalam nama Tuhan Yesus, saya berkhotbah. Selamat Tahun Baru kepada semua saudara dan dalam kebaktian kesyukuran Tahun Baru Cina ini adalah berbeza dengan Tahun Baru lepas. Pada tahun-tahun yang lepas, kita boleh datang ke gereja untuk menghadiri kebaktian kesyukuran Tahun Baru Cina. Banyak orang berharap akan kita dapat datang ke gereja untuk menghadiri kebaktian kesyukuran ini. Namun kita masih di dalam PKP ini dan kita tidak dapat datang ke gereja. Tapi syukur kepada kasih karunia Tuhan. Walaupun di dalam wabak penyakit COVID-19 ini, kita masih bersejahtera dalam Tuhan. Kehidupan kita mungkin ada sedikit terpengaruh. Tapi banyak jemaat kita menumpukan perhatian dalam kebaktian hari biasa. Walaupun kita tidak dapat datang ke gereja, tapi hati kita yang untuk menyembah Tuhan tidak halang. Kita di rumah pun juga boleh memberi kesyukuran kepada Tuhan. Tahun ini merupakan tahun lembu dalam kalangan Cina. Semoga kalian alam sekitar makin susah, kita makin rajin. Kita di agriculture pun memerlukan lembu. Dalam iman kepercayaan kita lebih-lebih lagi harus menjadi seekor lembu. Dalam tahun baru, yaitu tahun lembu ini, marilah kita menjadi seperti lembu. Banyak orang yang bertanya kepada saya, apakah maksud marilah kita menjadi seperti lembu bersama-sama? Apakah maksud yang saya ingin sampaikan? Anak-anak saya pun bertanya kepada saya dengan soalan ini. Apakah maksud menjadi seperti lembu? Mengapakah harus menjadi seperti lembu bersama-sama? Kita lihat dari segi Alkitab, bagaimanakah kita menjadi lembu bersama-sama. Maksud pertama ialah kita memperoleh perkenan Tuhan bersama-sama, iaitu kita mendapat kenan daripada Tuhan bersama-sama. Mengapakah lembu? Kerana dalam Alkitab, lembu merupakan sesuatu haiwan yang disukai oleh Tuhan, yang diperkenan oleh Tuhan. Kerana dalam persembahan korban, banyak kali Tuhan memesan untuk mempersembahkan lembu. Tuhan yang memerintah memesan lembu. Walaupun boleh guna kambing ataupun domba ataupun merpati, burung merpati. Tapi banyak kali Tuhan yang mengutamakan korban bakaran dengan mempersembahkan lembu. Pantangkan rupa-rupanya lembu merupakan satu haiwan yang sangat Tuhan mengutamakan. Asalkan Tuhan memesan kita untuk mempersembahkan lembu, kita lihat Imamat pasal 22, kita
baca ayat 17. Ayat 17. Katakanlah kepada Harun begini, setiap orang dari antara keturunanmu turun-temurun yang bercacat badannya, janganlah datang mendekat untuk mempersembahkan santapan Allahnya. Ayat 19. Kerana setiap orang yang bercacat badannya tidak boleh datang mendekat orang buta, orang timpa, orang yang cacat mukanya, orang yang terlalu panjang anggotanya, hingga ayat 20. Pasal 22 ayat 17 hingga 20. Tidak kira Harun ataupun cucu Harun dalam persembahan mereka ataupun jemaat umat Israel ataupun orang asing di antara orang Israel, kalau mereka mahu persembahan kepada Tuhan, haruslah mempersembahkan dengan sukarela. Ayat 19, maka supaya Tuhan berkenan kepada kamu, akan kamu. Ayat 20, segala yang bercacat badannya janganlah kamu persembahkan, kerana dengan itu Tuhan tidak berkenan akan kamu. Sebab Tuhan tidak berkenan akan kamu. Kita bukan saja menjadi seekor lembu yang dipersembahkan kepada Tuhan, haruslah kita menjadi yang tidak bercacat badan kita. Kalau dengan cara ini kita persembahkan diri kita, barulah Tuhan berkenan kepada kita. Ayat 20. Ayat 29. Ayat 29, dan apabila kamu menyembelih korban syukur bagi Tuhan, kamu harus menyembelihnya sedemikian hingga Tuhan berkenan akan kamu. Tidak kira kamu mempersembah berapa ekor lembu yang kuat, kalau Tuhan tidak berkenan, ini pun tidak berguna. Walaupun kita persembahkan kepada Tuhan, tapi persembahan kita haruslah berkenan kepada Tuhan, barulah bermanfaat. Apakah maksud berkenan? Di sini mengatakan haiwan yang berkenan kepada Tuhan ialah lembu. Jadi poin yang pertama ialah pada tahun baru ini kita menjadi seperti lembu mendapat perkenan Tuhan. Dalam pelayanan kita haruslah mempersembahkan lembu. Kalau kita mempersembahkan harimau, adakah Tuhan berkenan kepada persembahan kita? Kalau kita mempersembahkan harimau, ataupun kita mempersembahkan satu babi betina, adakah Tuhan akan berkenan? Marilah kita mempersembahkan lembu, kerana lembu merupakan Tuhan yang memesan kita untuk mempersembahkan, dan Tuhan berkenan. Jadi marilah kita menjadi seperti seekor lembu pada tahun ini, yaitu kita mendapat perkenan Tuhan bersama-sama. Antara binatang, antara makhluk hidup empat itu, antaranya ialah lembu. Antara satu makhluk hidup yaitu lembu. Jadi lembu adalah diperkenan oleh Tuhan. Marilah kita rajin berusaha bersungguh-sungguh untuk mendapat perkenan Tuhan.
kita tidak bercakap kita seorang sahaja yang mendapat berkenan Tuhan. Malahan kita seluruh gereja, seluruh jemaat mendapat berkenan Tuhan. Kalau individu sahaja yang mendapat berkenan daripada Tuhan, ini hanya sendiri yang mendapat berkenan Tuhan. Tapi gereja kita merupakan satu kumpulan, satu komuniti. Haruslah kita bersama-sama untuk mendapat berkenan Tuhan. Jadi haruslah kita bersama-sama mendorong antara satu sama lain. Jadi Paulus mendorong kita, sila lihat 1 Tesalonika pasal 2 ayat 4. Pasal 2 ayat 4. Kita tidak mahu mendapat berkenan daripada manusia, tetapi mendapat berkenan daripada Tuhan. Haruslah kita mendapat berkenan daripada Tuhan, bukan manusia. Kalau kita mempersembahkan lembu kepada Tuhan, ini bukan apa yang diperkenankan oleh Tuhan. Tuhan akan lebih suka terhadap persembahan kita. Di sini mengatakan Tuhanlah yang menguji hati kita. Dan tentu kita mahu mendapat berkenan daripada manusia juga. Namun haruslah kita lebih lagi mendapat berkenan daripada Tuhan. Dalam tahun yang baru ini, marilah kita berusaha. Marilah kita bersama-sama mendapat berkenan daripada Tuhan. Ini merupakan dalam tahun baru ini kita menjadi seperti lembu. Yang poin yang kedua, apakah maksud menjadi lembu bersama-sama? Yaitu kita mempersembahkan diri kepada Tuhan. Dalam 5 hari perayaan dalam perjanjian lama, korban yang terbesar ataupun yang diperkenan oleh Tuhan, yang paling diperkenan oleh Tuhan ialah korban bakaran. Bagi orang yang lebih miskin, mereka menggunakan burung merpati untuk mempersembahkan kepada Tuhan. Umat-umat yang lebih lagi miskin, sekurang-kurang mereka harus menggunakan domba. Yang lebih miskin lagi, mereka menggunakan burung merpati. Kita lihat Imamat pasal 1 ayat 1 hingga 3. Imamat pasal 1 ayat 1 hingga 3. Ayat 1, Tuhan memanggil Musa dan berfirman kepadanya dari dalam kemah pertemuan. Ayat 2, berbicaralah kepada orang Israel dan katakan kepada mereka, apabila seorang di antaramu hendak mempersembahkan persembahan kepada Tuhan, haruslah persembahanmu yang kamu bersembah itu dari ternak, yakni dari lembu sapi atau dari kambing domba. Ayat 3, kalau dan seterusnya. Jadi dalam 5 korban ini, korban bakaran adalah yang top priority. Tuhan memesan supaya kita menggunakan lembu yang terbaik. Barulah kita boleh mendapat berkenan daripada Tuhan. Dalam tahun yang baru ini kita berusaha untuk mempersembahkan diri sendiri kita kepada Tuhan. Jadi kita menjadi seekor lembu yang Tuhan berkenan. Sekarang
saja menjadi seekor lembu, kita menjadi seekor lembu yang dipersembahkan kepada Tuhan untuk dapat berkenan Tuhan. Apakah persembahan ini? Paulus mempunyai satu dorongan yang sangat berharga mengenai persembahan. Sila lihat buku Roma pasal 12 ayat 1. Kita lihat bagaimanakah harus kita persembahkan diri kepada Tuhan. Ayat pasal 12 ayat 1. Karena itu saudara-saudara, demi kemurahan Allah aku menasihatkan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sesat. Haruslah kita mempersembahkan diri kita sebagai satu persembahan yang hidup. Tapi kita tidak memaksa kalian. Jadi di sini mengatakan demi kemurahan Allah, Paulus menasihatkan kita supaya kita mempersembahkan tubuh kita sebagai persembahan yang hidup. Kalau pada zaman Musa, Musa tidak menasihati. Musa memerintah, bukan menasihati. Dalam Perjanjian Baru, Paulus Tuhan tidak lagi memerintah, dia menasihati. Kamulah yang memilih, adakah kamu mahu mempersembahkan diri kamu kepada Tuhan. Sudah tentu Tuhan mahu kita mempersembahkan diri, tapi Tuhan tidak memaksa kita. Jadi Tuhan sedang menunggu kita, menantikan kita. Satu tahun demi satu tahun, dia menantikan kesempatan. Jadi saya mahu dorong kalian dengan ayat suci ini. Marilah kita mempersembahkan diri dalam tahun baru ini. Di sini mengatakan persembahan yang hidup. Pada zaman Perjanjian Lama ia merupakan persembahan yang mati, seperti yang mati, hewan yang mati. Ia merupakan persembahan yang mati. Tapi dalam Perjanjian Baru ini merupakan satu persembahan yang hidup, persembahan yang hidup di dalam Perjanjian Baru ini ialah hidup di depan Tuhan. Apakah maksud persembahan yang hidup? Yaitu hidup di depan Tuhan. Hati kita adalah mati terhadap dunia. Tapi hati di depan Tuhan, hati kita merupakan yang hidup. Terhadap dunia, hati kita adalah mati. Terhadap Tuhan, hati kita adalah yang hidup. Rupa-rupanya inilah maksud persembahan yang hidup. Yaitu haruslah kita hidup di depan Tuhan. Kita mati di hadapan dunia, tapi kita hidup di hadapan Tuhan. Haruslah kita mendekati Tuhan dan mengeluarkan satu kehidupan yang hidup di depan Tuhan. Kita meninggalkan Tuhan, kita meninggalkan dunia. Kalau kita mendekati Tuhan, hati kita adalah yang mati. Dalam Perjanjian Lama, korban bakaran ini adalah dibakar satu kali. Yang dibakar satu kali saja. Tapi dalam Perjanjian Baru, korban ini adalah hari-hari, setiap hari yang mempersembahkan. Yaitu
hari-hari hidup, hari-hari mempersembahkan korban yang hidup bagi Tuhan. Kalau kita berbuat demikian, kita boleh lihat di sini ada 3 perkara iman kepercayaan. Ada 3. Yang pertama, ada 3 ya. Ada 3 merupakan, yaitu yang pertama, yang merupakan yang suci. Yang kedua, yang merupakan Tuhan berkenan. Yang ketiga, yang merupakan apa yang munasabah. Kita boleh lihat di sini. Yang kudus, yang berkenan kepada Tuhan, dan yang itu adalah ibadahmu yang sejati. Adakah kalian sudah paham apakah maksud menjadi seperti lembu dalam tahun baru ini? Yaitu kita mempersembahkan sendiri diri kita sepenuhnya. Barulah Tuhan akan berkenan kerana Ia ialah yang kudus, yang berkenan kepada Allah, dan Ia itu adalah ibadah sejati. Haleluya. Kita lihat poin yang ketiga. Apakah maksud bersama-sama kita menjadi seperti lembu? Yaitu kita bersama-sama membuat kerja suci. Apa? Karena antara satu tanggungjawab lembu ialah untuk bekerja. Lembu senantiasa bekerja di padang sawah. Iaitu lembu sentiasa berusaha untuk bekerja kepada tuannya. Jadi kalau kita menjadi seperti lembu bersama-sama, maksudnya ialah kita bekerja bersama-sama di padang sawah Tuhan Yesus, sawah padi Tuhan. Kita lihat Amsal pasal 14. Amsal pasal 14 ayat 4. Ayat 4. Kalau tidak ada lembu, juga tidak ada gandum. Tetapi dengan kekuatan sapi banyaklah hasil. Di sini ada 2 pertanyaan. Kalau tiada lembu, dia ada satu akibatnya. Kalau rumah kita tiada lembu, kita tidak ada makanan. Kalau tidak ada lembu, kita tidak perlu memberi lembu itu makanan. Tapi kalau rumah kita tiada lembu, rumah kita adalah pun tidak ada makanan. Adalah yang kosong dan yang miskin. Karena tiada lembu yang berusaha bekerja, tidak ada lembu yang rajin mengusahakan sawah kita. Tapi perbandingan yang lain ialah lembu ini memperbanyakkan hasil kita. Kerana rumah ada banyak lembu. Jadi banyaklah hasil disebabkan ada kekuatan lembu sapi ini. Jadi di rumah kita haruslah ada banyak lembu. Kita semua keluarga haruslah berusaha bekerja. Barulah keluarga kita tidak akan menjadi miskin. Kalau dalam keluarga kita, bapa, ibu, anak-anak, semuanya sangat rajin berusaha untuk keluarga ini, jadi banyaklah hasil daripada keluarga ini.
Mengapakah keluarga ini berkelimpahan dan sangat kuat? Kerana dalamnya ada semua orang pun berusaha, rajin berusaha bekerja. Jadi ini merupakan dorongan daripada Alkitab dan ini merupakan satu fakta yang benar. Dan dalam beberapa tahun ini kita mendengar ada banyak orang muda yang tidak bekerja dan memerlukan ibu bapa untuk menyara mereka. Jadi mereka makan makanan dalam keluarga hingga habis, sehingga wang ibu bapa pun habis. Kalau keluarga ada anak yang sedemikian ataupun ahli keluarga yang sedemikian, ini merupakan satu penderitaan dalam keluarga mereka. Sebagai umat Kristian, janganlah kita menjadi seorang yang tidak bekerja dan makan sahaja. Haruslah kita menjadi seperti seekor lembu. Bukan sahaja kita memakan, kita membazirkan wang ibu bapa, namun malahan kita harus menghasilkan berkelimpahan kepada keluarga kita. Ini merupakan rumah kita. Ada satu lagi rumah yang lebih besar, yaitu rumah Tuhan. Dalam rumah Tuhan ada banyak lembu juga. Bukan sahaja ahli EJK gereja yang bekerja. Seharusnya semua orang bersama-sama untuk berusaha bekerja. Semua perkara ada orang yang buat, semua orang ada perkara buat. Janganlah menjadi semua perkara tiada orang yang buat, tidak ada orang yang buat dan semua orang tiada perkara buat. Dan kita semua orang tidak mahu bekerja dalam gereja. Semua orang mahu menjadi tauke di dunia dan tidak mahu bekerja dalam gereja. Tapi tauke pun mahu bekerja. Jadi seperti lembu bersama-sama, rupa-rupanya maksudnya ialah kita berusaha membuat kerja suci. Bila lihat buku Roma pasal 12 ayat 11. Roma pasal 12 ayat 11. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan melayanilah Tuhan. Siapakah yang rajin ini? Lembulah yang rajin. Siapakah yang malas? Saya pun tidak mahu mengatakan haiwan ini. Haruslah kita menjadi seperti lembu yang rajin ini. Dan roh kita haruslah menyala-nyala dan melayani Tuhan. Rupa-rupanya kerajinan roh yang menyala-nyala dan melayani Tuhan adalah sangat berkaitan. Haruslah kita menjadi seperti lembu, sentiasa bekerja, sentiasa melayani Tuhan. Pada tahun yang lepas, hati kita adalah menyala-nyala terhadap dunia, tapi hati kita adalah sangat dingin terhadap gereja dan terhadap Tuhan. Ya, seoleh seakan-akan perkara gereja tidak berkaitan kepada kita, tidak berkaitan dengan kita. Di dalam dunia ini kita sangat berpengetahuan tinggi, berpendidikan tinggi.
Jadi hati kita menyala-nyala untuk dunia ini. Tapi ketika terhadap gereja ataupun prihatin kita kepada gereja dan Tuhan adalah sangat dingin. Jadi ini merupakan satu lembu. Kamu pasti bukan ahli keluarga Tuhan. Kerana lembu ini adalah hatinya menyala-nyala kepada tuannya. Tahun ini, marilah kita bersama-sama berusaha untuk kerja melayani Tuhan. Bersama-sama kita menjadi seekor lembu. Apakah poin yang keempat? Poin yang keempat ialah marilah kita bersama-sama memikul tanggungjawab kita. Lembu selain daripada mengusahakan padang sawah, rupa-rupanya lembu pun memikul banyak beban berat. Jadi bahu lembu memikul beban berat. Ada banyak stok yang lembu memikul yang berat. Jadi lembu merupakan satu haiwan yang memikul beban yang berat. Saudara dan saudari yang dikasihi, dalam tahun yang baru ini kita bersama-sama memikul beban berat ini. Apakah beban berat yang kita memikul ini? Rupa-rupanya ialah kayu salib. Haruslah kita memikul kayu salib untuk Tuhan Yesus. Kayu salib ini merupakan satu beban yang berat. Kita haruslah memikul untuk Tuhan Yesus. Pada waktu Tuhan Yesus memikul kayu salib itu, dia tidak ada tenaga lagi, tapi ada satu orang yang memikul kayu salib Tuhan Yesus, menolong Tuhan Yesus untuk memikul kayu salibnya. Pada 2000 tahun yang lepas ada seorang yang menolong Tuhan Yesus memikul kayu salib. Tapi lepas 2000 tahun, adakah kita mampu memikul kayu salib Tuhan Yesus? Disebabkan rancangan keselamatan ini belum lagi selesai, adalah dia yang terus meneruskan untuk teruskan rancangan keselamatan ini. Jadi tanggungjawab adalah di atas gereja. Jadi beban kayu salib ini bukanlah dipikul oleh seorang sahaja. Ya, dipikul oleh semua jemaat gereja ini. Kita lihat Galatia pasal 6. Galatia pasal 6. Kita lihat ayat 5. Ayat 2. Galatia pasal 6 ayat 2. Bertolong-tolonglah menanggung beban. Demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Apakah hukum Kristus, yaitu hukum yang terbesar ialah mengasihi Tuhan dan mengasihi manusia. Yaitu mengatakan tentang kasih pada salib. Haruslah kita bertolong-tolonglah antara satu sama lain untuk menanggung beban kayu salib ini. Bukankah demikian? Ini merupakan beban gereja. Seperti kita membina gereja yang baru, kita membina gereja baru untuk Tuhan. Adakah ini beban seorang sahaja?
Adakah wang seorang saja? Haruslah seluruh jemaat pun menanggung beban itu. Kalau ada seorang jemaat yang sangat kaya dan mempersembahkan banyak wang, nah seorang yang membina gereja saja, adakah orang ini sangat mengasihi Tuhan ataupun sangat hebat? Adanya orang itu akan menganggap dirinya sangat penting, sangat hebat. Gereja haruslah dibina dengan seluruh jemaat bersama-sama. Dan ada banyak kerja di bahagian-bahagian dalam gereja, bukan satu orang yang membuatnya. Haruslah dibahagikan kepada setiap orang untuk membuatkan kerja ini. Jadi di sini mengatakan haruslah kita bertolong-tolong antara satu sama lain untuk menanggung beban gereja. Tapi di ayat 5 ada tanggung yang berlainan. Beban ini haruslah dipikul oleh sendiri. Ayat 5. Sebab tiap-tiap orang akan memikul tanggungannya sendiri. Adakah ayat 2 dan 5 ini berlainan? Tiada konflik ini. Mungkin kita salah faham. Rupa-rupanya Paulus membezakan dua tanggungan ini. Ayat kedua ialah tanggung beban kayu salib ataupun tanggung iman kepercayaan. Yang kita haruslah bertolong-tolong antara satu sama lain. Ayat 5 merupakan tanggungan sendiri yang kita sendiri, yaitu tanggung jawab sendiri. Kita menyelesaikan, kita tidak dapat membantu kamu. Seperti seorang bapa, kamu haruslah menjaga, mengasihi keluarga kamu. Bagaimanakah saya membantu kamu? Ini merupakan keluargamu, isterimu, anakmu. Ini merupakan tanggung jawab kamu untuk mengasihi keluarga ini. Ataupun di syarikat kita bekerja, ini merupakan satu tanggung jawab ataupun kerja kamu. Kita tidak boleh membantu kamu untuk menyelesaikan kerja kamu. Jadi ayat 2 dan ayat 5 tidak ada konflik. Dia saja ayat kedua merupakan tanggung jawab, tanggung beban gereja yang boleh saling memikul. Dan ayat 5 merupakan tanggungan sendiri yang harus kita memikul sendiri. Ayat 2. Beban gereja, beban iman kepercayaan haruslah kita bertolong-tolong antara satu sama lain. Haruslah kita memahami. Kita menjadi lembu bersama-sama ialah kita bersama-sama memikul beban. Dalam hari pertama tahun baru ini, semoga semua orang menjadi lembu. Kita bersama-sama menjadi lembu. Kita naikkan pujian 394, yaitu kita syukur kepada Tuhan. 感谢神啊，让我们 Kita syukur kepada Tuhan kerana supaya Tuhan menjadikan kita seperti lembu.
syukur Tuhan berkenan kepada kita. Kita syukur kita suka感谢所是我就是主，感谢所有的方法，感谢神早与我同在，感谢神感谢神，感谢神是多么久长，感谢神是我的主，感谢神在我的梦中。Apakah kesyukuran yang terbaik? Yaitu kita mempersembahkan diri sebagai persembahan yang hidup. Kalau kita mahu mempersembahkan diri, haruslah kita pertama-tama menjadi seekor lembu, kerana ini adalah Tuhan memesan dan berkenan. Kita mengambil perhatian, hari ini merupakan hari Jumaat. Malam ini ada kebaktian malam Sabat, dan esok merupakan kebaktian hari Sabat. Pagi dan petang pun ada kebaktian. Janganlah kita melupakan Tuhan di dalam tahun baru ini. Kebaktian kesyukuran tahun baru Cina hari ini adalah yang istimewa. Dan kebaktian Sabat pun akan dijalankan seperti biasa. Semoga Tuhan memberkati penyembahan kita dalam hari tahun baru ini. Marilah roh kita bertambah maju. Kita sama-sama sujud berdoa. 奉主耶稣圣名祷告。
感谢主耶稣，荣耀归耶稣，大全能的主，荣耀归耶稣，我的主，哈利路亚，哈利路亚，荣耀归耶稣，我的主，荣耀归耶稣，永不改的主，荣耀归耶稣，我的主，哈利路亚，哈利路亚，荣耀归耶稣，我的主，荣耀归耶稣，快要来的主，荣耀归耶稣，我的主，哈利路亚，哈利路亚，荣耀归耶稣，我的主。阿门。感谢主，阿门。 Saya tertinggal satu patah. Kalau si iblis dia dengar firman kita tentang kita menjadi seekor lembu, pastilah dia akan menjadi sangat marah dan dia akan memfitnah kita. Si iblis akan cemburu kepada kita dan bercakap, mengapakah kamu harus menjadi seekor lembu? Haruslah kita dengan berani kita mengatakan kita adalah seekor lembu. Saya merupakan seekor lembu yang baru saja percaya kepada Tuhan, ataupun saya merupakan seekor lembu yang sudah lama percaya Tuhan. Saya merupakan seekor lembu yang muda. Saya merupakan seekor lembu di hadapan Tuhan dan merupakan seekor lembu dan mahu berkenan Tuhan dan mahu mempersembahkan diri kepada Tuhan. Janganlah disebabkan sindiran atau sindiran si iblis kita dikalahkan. Kita merupakan lembu. Haleluya. Amin. Kita jumpa lagi.